ni sebenarnya dia untuk share, okay, untuk share dokumen, dan kita boleh organise, manage information, project, manage discovery dan sebagainya secara teorinya untuk kita faham. So, okay, kita masuk ke SharePoint. Okay, dari sini kita boleh masuk ke SharePoint. Okay, kita akan nampak kita punya site dekat sini. Okay, saya dah masukkan news sebenarnya dekat sini. Okay, bila saya klik dekat sini, saya tak tahu you all boleh nampak ke tak. Okay, saya dah masukkan, kita boleh create web page sebenarnya, macam website sebenarnya. Okay, kita boleh masukkan dengan mudah macam mana kita nak masukkan video, kita masukkan teks dan sebagainya. Okay, so kalau saya klik home dekat sini, saya akan nampak environment ni. Dekat sini ada 31 member dekat sini. So saya akan demokan sedikit macam mana kita nak create. Bila kita ada event rasmi, PTJ lah eh, saya nak buat apa-apa pertandingan ke, saya nak share apa-apa pasal Microsoft Team ni, saya boleh klik dekat sini, saya boleh klik page. Okay, and then kat sini ada template lah yang dia bagi. Okay, yang ni tadi template yang saya pakai. So katakan saya nak ambil visual eh. Visual, okay, saya boleh create page. Sebenarnya bagus untuk admin dan bagus juga untuk fakulti sebenarnya benda ni. Okay, so saya buat tajuk. Katakan saya nak tajuk kat sini. Saya boleh tekan edit. Okay, dia ada pula layout dia kat sini. Nak style macam mana? Macam kita nak buat blog post kan. Sebenarnya SharePoint ni peranan dia macam tu lah. Macam mana kita nak share something. Macam fakulti kan ada banyak kan pertandingan-pertandingan bersama pelajar. So kita boleh gunakan platform ni untuk kita wal-walkan apa yang kita buat. Macam STEM kan, Dr. Sakina ada buat apa macam-macam lah program pertandingan video, STEM dan sebagainya. Kita boleh masuk dekat situ. So saya cuba pilih yang layout of lab ni. Sebenarnya yang ni hands on lah, banyak hands on punya workshop ni. Satu hari pun kita boleh layan dekat SharePoint ni saja. Okay, so text birth title ni, okay, show text block. Kita boleh nampak dia ada, kita boleh try and error kat sini, show publish date. Okay, kadang-kadang kita nak tarikh kan, tarikh. Okay, okay, katakan kita ambil yang ni dulu. Okay, yang ni kita boleh tukar. Okay, tengok dekat page detail ni. Okay, thumbnail ni yang dekat depan tadi tu. Okay, kat depan. Kat sini. Thumbnail tu, yang dekat sini. Dia akan ada nampak kita punya thumbnail. Yang depan ni. Dia, kita boleh pilih lah gambar mana yang kita nak sebenarnya. Okay. So yang tu kita tak apa, kita buat dulu. Okay, kat sini kita boleh tukar je, dia macam apa, Microsoft Word je. Kita boleh type introduction. Okay, lepas tu gambar, kita boleh tukar gambar. Okay. Dr. Mafusa, sorry to stop. Ada orang raise hand nak tanya questions kan? Okay. I'll try to allow you to unmute nanti. Okay. Apa soalan dia? You boleh unmute. You boleh unmute and cakap. Syah, Encik Syah. Apa ni file dalam OneDrive ni kita boleh share outside UTM organisation tak? Atau within staff dengan student dalam UTM saja? Okay, saya pernah try, kita kena email. Kita tekan share tu, kita masukkan email staff tu. Maknanya kita boleh pakai Gmail. Boleh, boleh. Boleh. One kita memang kan? Allow. OneDrive memang kita allow. Tapi kita, tu yang saya cakap tadi. Bila setting tu, bila kita share tu, kita bagi password. Mungkin kita bagi password ke apa ke. Dan dia ada masa. Masa kita boleh pilih setting tu. Okay, nanti mungkin kita akan tunjukkan lah. Okay. OneDrive sharing files memang boleh untuk share untuk external. You can set the permissions whether you nak bagi dia edit ke ataupun hanya view, or then you can also add additional password into it if you need additional security. Tapi optional lah, you boleh tak perlu password pun boleh, or expiration date you boleh set.
So dekat titik-titik tiga tu, Dr. Mahfuza boleh share. Dekat sini kan? Ah ya, share. Ah dekat situ yang saya cakap tu, kita kena tu people in universiti teknikal tu maknanya dekat dalam universiti je. Ah ni bahaya ni kalau ada orang dia main send je terus. Ada itu so, kan options, ada option after yes. The people. The people in all university. Ni anak pan apa titik tiga apa? Yes, arrow tu. Atas, bawah lagi. Bukan bukan arrow ni bukan. Ni bukan. Bawah. Ini doktor yang nak. People in organization tu. Ni. Ya ya. Ah dekat sini. Ah ni yang saya cakap ni. Kita kena alert. Semua orang boleh. Ah bahayanya kalau dia kadang-kadang dia simply share je yang default tu. Dia terus share so nanti orang boleh edit kita punya dokumen. Saya pernah kena. Ha saya bagi share. Tiba-tiba saya tengok dokumen saya dah macam-macam orang tulis. Okay? Bahayalah dekat situ sebenarnya. That's why kita betul-betul tengok spesifik yang kita nak share dokumen tu boleh view ke, boleh share ke, boleh betul. Edit lah sebenarnya. Betul. Access to edit tu yang penting. Kita nak bagi allow editing ke apa ke kan. Anyone with the link tu maknanya kalau kita nak bagi dekat Gmail lah. You boleh click anyone with the link. Lepas tu usually jangan allow edit sebab anyone with the link dia takut dia forward bagi orang lain juga. Oh I see ya betul-betul. Ni uncheck tick yang dekat allow editing tu maknanya kita boleh edit lah. Kalau tidak kita tak boleh edit. Jangan bagi allow editing. Yes. And after that you click apply kan and then you can copy the link. Terus copy the link and then you bagi dalam WhatsApp ke, dalam Teams ke or dalam email pun boleh. You can copy link. So the link you carry the rights that you set tadi. Okay. Okay, dan kita copy, kita bagi file ni lah pada person yang kita nak share tadi. Password tadi saya letak apa ni? 123456 macam tu lah. Kedok tu. Tak apa, lupa kita boleh letak. It's up to you lah, you nak letak password. Jangan sendiri pun dah tak ingat dah password apa you nak letak kan. Okay. Ini, Dr. Fuzah, ada soalan daripada Dr. Hidayah. Dia kata, kenapa OneDrive saya guna storage PC? Mungkin technical part tu, Encik Ryan ke mungkin boleh? Oh tak. Sorry PC tu sebab dia tak right click, dia tak pilih status tu. Dia kena simpan dekat dalam cloud. Dia tak boleh, dia refresh balik baru dia akan kosong kat situ. Okay, dia kena tengok icon tu balik. Yang tadi tu ada gambar, ada tiga simbol ni. Okay, kalau cloud maknanya ni kosong lah. Storage tu tak ada simpan pun dekat dalam PC kita. Kalau macam ni dia ada lah, dia ada storage dekat dalam PC. Sebab dekat PC saya ni, saya tak install OneDrive tu sebab saya pakai dekat office. So saya tak dapat nak demo directly dekat sini. Tapi the function, jadilah view dia. Sama lah punya OneDrive ni. Okay, ada soalan lagi tak? Saya nak kat SharePoint tadi. Mana SharePoint? Okay, bila kita edit ni sebenarnya dekat sini, kita boleh tukar gambar ni. Dia punya header tu kita boleh tengok dekat stock image. Okay, stock image ni so kita boleh pilih gambar mana yang kita nak related dengan topik yang kita nak cover tadi. Okay, kalau kita nak ambil yang ni kita insert ataupun kita nak upload file, upload gambar kita nak ambil daripada OneDrive dan sebagainya, kita boleh ambil kat situ. So dia akan automatically ni kita boleh adjust dia punya view dia. Okay, macam ni. Yang ni pun kita boleh terus ubah je sebenarnya. Okay. Understand. Macam kita guna PowerPoint dan sebagainya. So sangat mudah. Okay. SharePoint. Okay. Dekat sini yang sebenarnya yang ramai yang tak tahu sebenarnya. Dekat sini ada button. Ada icon untuk add. Okay. Add a new web. Okay. So kita boleh tambah kat sini, kita boleh masukkan teks. Kalau kita nak masuk teks, kita boleh type apa-apalah. OneDrive for business. Okay, kat sini kita boleh tekan setting dia, formatting dia, heading dia. Okay, kat sini heading tu dan sebagainya. Okay. Dan dalam masa yang sama, saya nak masuk gambar. Okay, saya boleh masuk gambar. Pilih gambar dari sini. Okay, saya pilih je lah gambar mana-mana untuk exercise. Pilih gambar tadi. Okay, dia akan ambil masa sikit. Okay, kalau saya nak masuk
yang video ni yang sebenarnya ramai yang confused kan. Macam mana nak masuk. Okay, saya pergi ke YouTube. Saya pergi ke YouTube. Saya nak gambar ni eh. Dekat sini ada tutorial macam mana nak dapatkan apa on drive file on demand tadi. Ada installation and demo kat sini. So, saya klik yang ni. Oh tak, saya nak embed. Bila embed, saya tekan share. Okay, kat sini ada perkataan embed ni. Sebenarnya saya nak code ni sebenarnya. Saya tekan copy. Okay, saya tekan copy. Bila saya pergi dekat SharePoint ni tadi, ada embed ni. Okay, kat sini saya paste. Okay, saya tekan paste. Automatically file tu dia akan embed lah dekat dalam kita punya web page. So, kita akan nampak view ni. Cantik lah dekat sini. Okay, ni gambar, ni video. Okay, kalau button macam ni, kita boleh tekan button sebenarnya. Dia ada ni, button. So, dekat button ni sebenarnya, kalau kita tengok, dia ada link sebenarnya. Link. Okay. So, dekat sinilah mainan dia dekat sini. Macam mana kita nak susun sebenarnya? Apa yang kita nak susun? Okay. Yang ni dalam bentuk dua kolom. Macam mana pula saya jadikan ni dalam bentuk satu kolom kan? Okay. Yang ni sebenarnya dekat sini. Kat tepi ni ada button kat sini. Kita boleh section ni kat sebenarnya. Section ni dia ada two kolom, three kolom. Okay. Kita nak set layout kita lah macam mana. So bila kita dah update dekat sini, sebenarnya kita boleh update lah kalau kita dah update news. Okay, automatically kita akan nampak lah kita punya web page ni. Okay, so kita ada event, kita ada pertandingan apa-apa semua. Kita masukkan maklumat rule of pertandingan, kita masukkan video promo, sedikit information semua, and then kita boleh post lah dekat dalam kita punya SharePoint. So ni notes tu semua saya dah share kat dalam ni. So nanti kita boleh tengok balik kat sini. Dekat sini lah tempat kita boleh send by email. Okay, kita nak hantar kepada siapa, kita boleh email. Ataupun kita nak promote. Okay, kat sini pun ada add page to navigation, maknanya dia akan berada dekat sini. Dia akan jadi satu page kat sini lah untuk kita terus tengok. Kalau ada banyak news kat sini, banyak lah kita punya page. Okay, and then email, okay, save page as template. Ada yang tak nak ubah dah, dia nak pakai template saya ni pun tak ada masalah. So, saya boleh copy address. Saya cuba masuk dekat dalam chat room. Okay, so saya paste link, boleh masuk. Okay. Okay, saya dah masuk dekat dalam chat room. Macam ni yang kosong lah, yang kosong tadi awal-awal tak ada apa-apa. So kita dah create new, kita dah ambil page. Saya dah buat tutorial ni, so you all boleh pilih je dekat sini. And then page detail ni nak tukar dia punya thumbnail tadi tu. Okay, dekat sini. Lepas tu lagi satu, saya galakkan untuk semua staff, kalau boleh, cubalah install Grammarly. Grammarly for Chrome. Okay, maknanya kalau kita ada typo kat sini ejaan tak cukup grammar ni dia akan detect lah kita ada typo lah. Sebab kita ni universiti kan, kalau boleh tak nak ada grammar error lah kat situ. So dia akan automatically detect, so kita boleh dapat yang betul lah. Okay, ni yang tadi cara macam mana kita nak embed daripada YouTube tadi. Kita masuk dekat dalam kita punya web page tadi. Okay, cara nak masuk image. Okay, kat sini macam mana kita nak publish. Okay, so kita boleh tekan publish. Bila kita dah ready semua, kita boleh tekan publish. Okay, ni yang tadi saya dah demo tadi, link tadi, address yang saya dah share. Okay, so kita akan nampak macam ni lah. So I think yang tu saja kot untuk hari ni. So sebenarnya banyak lagi dah sebenarnya kalau nak cerita part-part untuk web page ni. Okay, so mungkin kita boleh conduct line training untuk 2 days untuk hands-on. Okay, untuk hands-on lah macam tu. So, I think saya pass any Q&A berkaitan dengan ni, SharePoint dengan OneDrive.
Okay, sekejap ni saya interrupt sikit. Okay, Dr. Mahfuzah. Tadi yang Dr. Mahfuzah share ni ada yang WhatsApp PM tepi saya kenapa. Dia orang tak boleh access. Kena minta permission. Yes. Sebab apa? UTEM Microsoft Education Community ni sebenarnya yang group yang first kita create tu untuk yang 28 participant, ingat tak yang dah list tu. Okay, so sekarang tadi kita ada create baru, which is saya ajar cara untuk masuk dalam Teams yang, kalau tengok kat sini saya overtake kejap eh, saya ambil screen. Tak maaf ya Dr. Mahfuzah, okay. Boleh, sama. Okay, saya overtake kat sini. So tadi saya ajar cara untuk masuk UTEM Team Coach, okay, yang kita akan create baru apa semua tu. So sekarang sebenarnya kita punya community yang sebenar yang kita dah create adalah UTEM Microsoft Education Community. Okay, kita memang nak invite semua. So sekarang saya minta yang rakan-rakan yang kat luar tu, okay, yang join join attendees kelas ni, untuk ambil kod baru ni. Okay, untuk join team baru punya kod lah. Join yang ya team ni. Sorry, sekejap. Saya salah tekan. Okay, saya bagi kod baru. Manage team. Kejap. Oh, saya dah buka dah. Okay, setting. Saya team kod saya generate yang baru. So, nanti minta rakan-rakan typekan waktu nak add team tu. Typekan C3IX8K2. Okay, so nanti rakan-rakan semua akan dapat masuklah dekat dalam team yang baru ni. Okay, team yang baru ni C3. Sekejap saya copy. Sebab saya pun dah boleh pergi dekat chat. Saya pun dah terlupa. Okay, dekat chat. Ah, good. Mewan ada masukkan. Okay. Eh, asal dia keluar dua je. Tidak. Oh, besar. Sebab saya ambil besar. So, nanti bila dah masuk, you all boleh nampak lah yang saya dah share point tadi. Okay. Yes. Okay. So, SharePoint yang macam Dr. Mahfuzah terangkan tu is not in the kita punya Teams ni. Okay, dia tak ada dalam ni sebenarnya. Okay, dia ada dekat mana tau? Dia ada dekat sini. Okay, dekat kita punya yang apps apa ikon ni. Okay, kita klik dekat SharePoint ni. Okay, dekat klik dekat SharePoint ni. Okay, ha, dia ada dekat sini. Okay, so sekarang Dr. Mahfuzah akan ada dia punya tu UTEM Microsoft Education Committee tu dekat sini. Okay, so rakan-rakan semua boleh masuk lah yang siapa yang dah join group tu. Okay, so ni yang SharePoint yang Dr. Mahfuzah terangkan tu tadi. Ya, semua team yang ada, yang kita dah create, yang kita join, so semua ada dia punya list kat dalam ni. Okay, apa-apa dokumen so kita boleh buat. Okay, macam Dr. Mahfuzah tadi. Macam bulletin board lah sebenarnya. Yes, tapi untuk sebab kita buat private, so untuk orang tertentu je lah boleh access. Kita punya organisation lah. Ya, betul. Okay, nanti mungkin kita akan buat satu yang public, so semua orang boleh access tanpa perlu masukkan kod tadi tu. Yep. Okay. Okay, terima kasih. Mungkin akan ada session satu hari tu topik dia SharePoint sahaja. Yes, so, betul. SharePoint one time kita akan duduk kat situ. Okay. Yeah. Sebab kita Dr. Zul tak sabar tu. Okay, so saya rasa untuk part saya setakat tu saja for beginner. So Dr. Zul akan sambung, okay. Once are actually able to get learn something new from today's workshops. Indeed, it's a very useful workshops today. We have three coaches today, and all of them actually presented a different perspective on Microsoft Teams for how he used list for asset management. And I believe from what the features that our coaches show today, you can also modify some of the functions that you have daily, and you can utilize on the tools on Office 365 to complete the daily job with all these online applications, because it's very useful and convenient. You can access it anywhere with any device as long as there is internet. Done a very great job. So thank you, everyone. Appreciate that you have got here. Thank you. Okay, bye. See you next week. See you.